okey, budak-budak dah pakai niqab lah ni, saya bagus, saya respect. Nah, budak-budak muda-muda pakai niqab. Bagus. Dia merupakan pakaian isteri Nabi dan pakaian keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan Sayyidina Fatimah radhiyallahu anha, siapa pun tak pernah tengok muka dia waktu dia nak melintas titian sirat, ditutup muka dia sebab tak pernah siapa tengok muka dia, malu. Tuan-tuan, bagus. Tapi dalam pakai niqab, tujuan pakai niqab ni pasal apa? Pasal nak menjaga maruah dan mengelak fitnah. Tujuan pakai niqab ni pasal apa? Untuk jaga maruah dan elak fitnah. Tapi dia pitonyoh mata dia cantik. Ha ni. Buh celak, buh maskara. Bubuh ni. Apa? Contact lens. Biru. Kita ingat ke orang Syria. Tengok-tengok orang Kodang. Tuan-tuan. Selfie pula, subhanallah, masyaallah. Buh selfie. Tazkirah hari ini. Oh, subhanallah. Hendaklah lelaki menjaga pandangannya. Dia tunjuk lagu tu, semua kita jaga pandangan pula. Fitnah. Astagfirullahalazim. Jaga tuan-tuan. Kalau tujuan nak pakai niqab untuk jaga maruah dan elak daripada fitnah, maka perlakuan kamu mestilah selari dengan niat apa yang kamu